تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح لا حول. حي على الفلاح لا حول. الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله faqad fazal muttaqun. Kaum muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, di kesempatan ini mimbar ingin berpesan kepada tuan-tuan sidang Jumaat yang dirahmati Allah. Marilah kita bersama-sama mempertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala titah perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan di akhir hayat kita nanti
kita akan meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Hadirin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, mimbar pada hari ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk larangan bicara soal agama tanpa dasar ilmu. Hadirin yang dirahmati Allah, hendaklah kita tahu dan sedar bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala akan menyoal hamba-Nya di hari kiamat kelak tentang segala perkataan, pendengaran maupun penglihatan dan hatinya. Sebagaimana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah Al-Isra ayat 36. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Yang bermaksud, dan janganlah kamu mengikuti sesuatu yang tidak kamu ketahui, kerana pendengaran, penglihatan dan hati semuanya itu akan diminta pertanggungjawabannya. Para ulama telah menjadikan ayat yang dibacakan tadi sebagai dalil untuk mengharamkan perbuatan berbicara tentang soal agama tanpa dasar ilmu. Hadirin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, salah satu punca tersebarnya kejailan di tengah-tengah masyarakat kita adalah kerana banyaknya orang-orang yang suka berbicara tentang soal agama tanpa dasar ilmu pengetahuan. Perkara ini berlaku kerana wujudnya golongan yang suka memilih untuk bertanya soal-soal yang berkaitan agama ini kepada orang-orang yang tidak berilmu. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperingatkan kita dalam sepotong hadisnya, innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama hatta idza lam yubqi aliman ittakhazan nas ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftu bighairi ilm fadallu wa adallu. Hadis riwayat Imam Bukhari, yang bermaksud sesungguhnya Allah tidak mengambil ilmu dengan mencabutnya begitu sahaja daripada para hamba-Nya, melainkan Allah mengambil ilmu dengan mewafatkan para alim ulama. Sehinggalah apabila Allah tidak meninggalkan walau seorang ulama sekalipun, maka orang-orang akan mengangkat mereka yang tidak berilmu sebagai pemimpin mereka. Lalu mereka ditanya tentang hukum yang berkaitan agama, maka mereka menjawab tanpa dasar ilmu, sehinggalah diri mereka sendiri tersesat dan mereka menyesatkan pula orang-orang yang lain. Dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa orang yang berfatwa tanpa ilmu akan terjerumus dalam kesesatan dan menjerumuskan pula orang yang bertanya dalam kesesatan. Kedua-duanya pastilah berada dalam keadaan kesesatan. Orang yang berfatwa dengan kejahilan telah berfatwa tanpa dasar ilmu, sedangkan orang yang bertanya pula telah merujuk kepada orang yang tidak layak dari sudut keilmuannya. Hadirin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, sebelum mengakhiri khutbah pertama kali ini, marilah kita menghayati sebuah kata-kata daripada Sayyidina Ali Ibn Khattab, bagaimana yang diriwayatkan oleh Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, yang bermaksud, alangkah tenteramnya hatiku jika aku ditanya tentang sesuatu yang tidak aku tahu jawapannya, lalu aku mengatakan aku tidak tahu. Sayyidina Ali bin Abi Talib, yang merupakan seorang sahabat Nabi yang paling banyak ilmunya, jika beliau yang ilmunya sebegitu luas umpama samudra pun tidak malu untuk berkata saya tidak tahu,
maka bagaimanakah pula dengan orang-orang yang sangat terbatas ilmunya seperti kita ini. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, marilah kita buang jauh-jauh rasa malu untuk berkata saya tidak tahu pada saat kita tidak mampu untuk menjawab persoalan yang berkaitan agama. Golongan yang berpengaruh di media sosial bukanlah merupakan tempat untuk kita merujuk tentang ilmu agama. Hormatilah kita para alim ulama, golongan agamawan dan institusi fatwa di negara kita. Semoga cahaya Islam akan terus bersinar, memandu umat ke arah kejayaan dan memadamkan kejailan dalam dada-dada manusia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi amarna bil ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah, ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Kaum muslimin sidang jemaat yang dirahmati Allah, mimbar menyeru pada sidang jemaat sekalian agar marilah kita terus berpegang teguh terhadap akidah Islamiah, iaitu akidah Ahlussunnah wal Jamaah daripada baginda Nabi SAW, para sahabat sehinggalah kepada kita pada hari ini. Di kesempatan ini juga mimbar turut ingin berpesan, marilah kita bersama-sama sentiasa menjaga hubungan baik kita dengan Allah Subhanahu wa taala dan juga hubungan baik antara sesama kita. Marilah kita berterusan istiqamah memakmurkan rumah-rumah Allah dengan melakukan ibadah, terutamanya solat fardu berjamaah. Marilah kita memenuhi ruang-ruang yang ditinggalkan kira-kira hampir 4 bulan ketika masjid ditutup dalam tempoh PKP. Maka datanglah berbondong-bondong kita ke rumah Allah untuk solat fardu berjamaah. Dirikanlah solat sama ada ketika sempit maupun lapang, dalam keadaan sihat maupun sakit. Walau sibuk kita sekalipun, janganlah sekali-kali kita tinggalkan kefarduan solat ini. Semoga kita mendapat naungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah taala fi kitabihil aziz, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa aslih dhata bainihim wa alif baina qulubihim waj'al fi qulubihimul iman wal hikmah wa thabbithum ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma adfa'anna al-bala, Allahumma adfa'anna al-bala wal waba, khususan virus corona wal ghala wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan an baladina hadha khassah
wa am buldana ammatan ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau pelihara negara Malaysia yang tercinta ini daripada wabak COVID-19. Engkau jauhilah negara kami daripada segala bala bencana, wabak penyakit, huru-hara, fitnah dan khianat. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah sepenuh taufik dan hidayah-Mu terhadap raja kami duli yang maha mulia, Paduka Seri Sultan Perak Darul Rizwan, Sultan Nazrin Muizzuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Azlan Muhibbuddin Shah Al-Maghfurullah, dan Raja Permaisuri Perak Darul Rizwan Tuanku Zara Salim serta kerabat diraja dan seluruh rakyat jelata. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah. Astaghfirullah.